Timbalan Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Dr. James Jemut Masing dimasukkan di wad Unit Rawatan Rapi ICU Hospital Umum Sarawak selepas disahkan positif COVID-19. Masing sendiri mengesahkan perkara itu ketika dihubungi Astro AWANI hari ini. Tambahnya, beliau menjalani ujian RT-PCR selepas mengalami simptom virus berkenaan. Untuk rekod, Masing telah lengkap menerima dua dos vaksin COVID-19 dan dalam pada itu, beliau turut mengingatkan masyarakat agar sentiasa mematuhi SOP ketika berada di kawasan awam.